cabe arcatran. Sam Ipin, kok gelap Sam? Sam, kok gelap? Kata-kata buat mantan Sam, apa Sam? Boh. Kata-kata sudah lawas. Tali apa kau? Koning. Koning kepil. Kau jadi tak tahan ada ti mas. Tiba sah. Ini ambil. Sambil nanti keluar. Ere apa kau dulu sah? Kau tak payah kau. Kalau nanya ni lah. Terima kasih. Iya. Kau tak nak sih. Telefon. Bosku, lek samuye bosku, ha? Jangan lupa.